Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kita kembali kepada segmen Ibu dan Anak bersama saya Ustazah Zahra Effendi dan Ustazah Latifah Yusof dan Ustazah Aziza Abdul Jalil. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, insyaAllah tajuk pada kali ini is going to be, saya excited sebenarnya. Okay, tajuk yang this time tajuk pada kali ini is ialah mengajak anak untuk menghidupkan 10 Ramadan terakhir. Sebab kita dah nak masuk penghujung Ramadan, dia perasaan bercampur baur dah, kira 3-in-1 feeling ada. Okay, insyaAllah. So saya akan terus masuk pada tajuk since kita dah nak masuk Ramadan, the last 10 days of Ramadan, and then in fact this time around kita selalunya kebiasaannya masyarakat di sini pergi ke masjid. Walaupun ada anak-anak kecil, ada yang qiyam di masjid sekali atau yang tikam di masjid, kemudian lakukan solat bangun tahajud di masjid. Tapi sekarang disebabkan keadaan kita semuanya kita start dekat rumah. So soalan yang pertama is, how to motivate anak-anak ni untuk bangun malam solat tahajud? Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okay, sebab kita bila cakap pasal tahajud ni kan, tahajud ni is something yang macam macam benda yang sunat tapi ganjaran dia is Masya Allah. Betul tak? So the word tahajud tu adalah bangun solat malam. Betul kan? Itu definition dia. So when we talk about kita nak ajak anak kita solat tahajud, before kita start ajak diorang kan, kita kena motivate diri kita sendiri dulu untuk solat tahajud. Kita punya solat tahajud macam dah okey ke belum? Kita dah dah biasakan diri kita, dah jadikan solat tahajud ni sebagai satu yang adi. Adi tu means macam satu yang benda lazim benda yang dah biasa kita lakukan ke belum? Kalau benda tu adalah benda yang kita dah lakukan, it's easier for us to didik anak-anak kita untuk mencontohinya lah. Tapi seandainya kalau Ramadan kali ni is kita punya first time untuk bangun solat tahajud, untuk cuba kita nak kekal, kita nak semarakkan Ramadan kita ni dengan solat tahajud. So kita nak start, so maybe kita akan struggle a little bit, maybe kita akan dipermudahkan. So kalau dipermudahkan tu alhamdulillah lah, it's easier for us also to mencontohi. Jadi anak-anak kita pun semangat tengok kita bangun, dia pun akan bangun. Tapi if we are still struggling to it, maybe kita didik diri kita dululah untuk solat, untuk bangun solat malam ni. And in order for us to didik kita, kalau kita ataupun anak-anak yang dah besar, anak-anak yang dah besar ni kita boleh cerita dengan orang, kita orang senang faham. Kalau anak-anak kecil ni, dia more to children see, children do. So kalau dia tengok kenapa mak ni asyik bangun malam, aku dah tidur kan, anak budak-budak kan suka gitu kan, nanti sibuk kita nak bangun, nak buat kerja, diorang dah tidur, nanti diorang pun macam nampak kita bangun, diorang pun nak bangun, kadang-kadang macam gitu kan. So kita boleh motivate them by that jugalah, children see children tu. Tapi macam kalau kita nak motivatekan diri kita, again Ramadan ni is a month of reflection. Kita kena reflect balik dengan apa Allah dah pesan dekat kita solat tahajud ni. So I'm going to share some verse tentang solat tahajud ni dan ganjaran dia. So the first one is in surah Muzammil dekat ayat 6. Allah ada cakap, Bismillahirrahmanirrahim, inna nasyi'atal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila. Sebenarnya sembahyang dan ibadat malam lebih kuat kesannya kepada jiwa kita dan lebih tetap betul bacaannya. So sebelum ayat ni kan Allah cakap iza sanulqi alaika qaulan thaqila. So Allah sebelum ayat ni dia tengah berbual tentang betapa beratnya ujian kita di dalam dunia ni, betapa beratnya untuk kita kawal hawa nafsu kita. So lepas dia dah berbual pasal benda berat-berat yang kita akan hadapi di dalam dunia ni, Allah nasihatkan pula kita dengan solat and solat dengan beribadat pada waktu malam. Pasal kesannya tu, macam kadang-kadang kita solat ekstra ni, kita solat sunat ni, kita nak something daripada Allah kan, kita nak macam Allah, kita nak dekatkan diri kita dengan Allah, kita nak pahala, kita nak ganjaran. So macam solat pada waktu malam ni, Allah dah beritahu kepada kita, dia lebih berkesan dengan apa yang kita nak, dia lebih membantu untuk mendapatkan apa yang kita nak. And saya pernah belajar lah, macam satu saat ni dia pernah cakap dengan kita, doa that kita buat pada solat ketika malam tu, kita solat tahajud tu, dia macam panah tau, dia macam satu panah yang tak akan miss dia punya target.
So bayangkan that metaphor lah, macam kalau kita nak minta Allah untuk sesuatu, kita nak dapatkan keridhaan Allah ke, kita nak minta Allah, kita nak doa kepada Allah. So kalau kita doa malam tu, it's the chance of doa kita dimakbulkan tu lebih daripada kalau doa kita pada waktu-waktu yang lain. Because yang malam tu, pada waktu malam tu lah waktu yang kita paling dekat sangat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila masa orang semua tengah tidur tu lah masa kita paling dekat. So macam kalau dengan anak-anak yang anak-anak yang dah boleh faham, kita kena didik diorang jugalah dengan, first kita kena didik the importance of kita punya relationship dengan Allah Subhanahu Wa Taala. You want Allah to love you, so this is the moment. This is a moment for you to, to do something extra in the night, because at night Allah is much more closer and Allah will listen to you more because everyone is fast asleep. Kita boleh cakap dengan anak-anak kita macam itu. So that is part of the way lah. First kita nak kena adikan, kita nak kena biasakan dulu, so it's easier for us. Next is kita share dengan dorang the ganjaran of solat tahajud ni. Kenapa solat malam? Kenapa kita dah solat siang? Why the needs of solat malam? Is because malam ni ada dia punya ganjaran-ganjaran dia, ada dia punya faedah-faedah dia. So that's how lah. Another one thing means kalau kita tengok secara schedule arrangement, maybe kita boleh macam bangun sahur kita kan, kita boleh start awalkan bangun sahur kita. So instead of kita kejut dorang waktu sahur kan, kadang-kadang kita, macam kalau saya selalu sahur pada waktu dah nak dekat dengan subuh lah, macam pukul 4 lebih. So lagi 1 hour subuh kan. So macam kalau kita nak didik dorang dengan salat tahajud ni pada bulan Ramadan ni, sahur tu kita try kedepankan. So nanti mesti dorang akan ingat, dah bangun nak sahur. Jom sebelum sahur, jom kita solat 2 rakaat aja dulu. So kita didik dorang dengan tu dululah. That's the actions lah. Ya, saya agree dengan Ustazah Azizah lah. It's actually like macam that's what I do also. Like, instead of actually kita tak payah tunggu that last 10 days of Ramadan. We can actually start daripada sekarang juga. So you want to motivate them, macam tadi saya dengar Ustazah Azizah cerita macam a storytelling session kan. So it's like that. It's like macam you share the story, share the benefit so that they will know. Then after that macam then you, if let's say for younger children, you make it like macam so-called a chart. Macam sekarang ni ada anak-anak dapat the Ramadan chart, the Tarawih chart. It's actually a motivational macam apa, it's a motivation for them to do the good deeds. So same goes to salat tahajud. So we can actually do that lah. So I agree with, let's say you want to bangun awal for sahur dulu, then we just do. Then daripada mula 2 rakaat, mana tahu lepas ni akan berganda lagi, another two dan sebagainya. So mana tahu dah lama boleh buat solat tasbih. Masya Allah. InsyaAllah. Itu peringatan diri sendiri juga. Betul. Sama-sama. Okay, alright. So okay, the next soalan maybe perkara-perkara for as a family yang mereka boleh lakukan untuk 10 Ramadan terakhir, especially family yang ada anak-anak kecil ataupun yang baru berjinak-jinak untuk the realization Ramadan dah nak habis. So baru realize ada amalan-amalan yang boleh dipertingkatkan. So as a family, what can they do towards this the last 10 days of Ramadan? Alright, I think it's actually, again, when I mention this, not to wait until last 10 days of Ramadan. We can start now ataupun kita dah start earlier. So what we can do is actually again our tadarus lah. So if let's say you want to, kadang word kita pakai tu terlampau chim, tadarus, but they don't understand. Kalau younger children, they don't understand. Tapi kalau teenagers, dia akan faham. Pasal kita dah ceritakan mereka tentang apa tu maksud tadarus. Kita boleh just cakap, okay, jom mengaji. Yuk ngaji. So I always have like macam a slot untuk mengaji dengan anak-anak. So like macam apa ni, diorang tahu lepas maghrib while waiting for tarawih, kita nak mengaji. So mengaji kat situ adalah tadarus. So as a family, dia duduk walau if let's say kadang-kadang perempuan kan ada keuduran kan. So tak apa, kita duduk sekali bersama-sama dengan yang lain untuk kita mendengar. So kita kena ada hidupkan tadarus ni setiap kalau kita ada specific time, then we follow. If let's say we have the all of the time, so setiap waktu tu kita boleh buat tadarus bersama anak-anak. Dan at the same time kita kena berceritakan tentang sirah Rasulullah, sirah Nabawi, tentang sirah-sirah kita yang cerita-cerita yang pada yang zaman-zaman Rasulullah dan sebagainya. So kita kena adakan cerita, and we do some games ataupun art and craft dengan anak-anak. So because when we have this kind of stories, diorang tak boleh visualize apa yang kita ceritakan.
Okay, so kita kena come up with art and craft untuk mereka faham, oh kenapa benda ni kita buat. Macam tadi kan solat tahajud kan, so kita boleh motivate them to do like macam sejadah. So tell them, okay, this sejadah is actually kenapa kita buat benda ni, misalnya the significance ialah untuk kita buat tahajud nanti. Ataupun any art and craft that macam make them to macam suka dengan apa yang diorang buat, lepas tu diorang akan boleh relate. So you need to have that. Same goes to teenagers. For teenagers, kalau kita bagi art and craft, tak lah. Teenagers ni bila kita macam kita cerita-cerita, kita kena bagi diorang quizzes tau. Macam apa ni, okay, kenapa kita buat begini, kerana mungkin ganjaran dia begini-gini. Kita kena buat quizzes. So what I did with my Azhar juga, saya buat Kahoot kadang, Kahoot ke apa-apa, just a random WhatsApp chat kita padahal nak menceritakan tentang apa amalan-amalan yang baik. So kita bagi random chat macam, okay, what can we do during this last 10 days of Ramadan. Nanti semua macam yalah, okay, I know it's like need to ngaji lah gini-gini, but it's form of kita berdakwah pada anak-anak untuk mengingatkan mereka apa yang kita boleh buat. So we do that. Then I think semalam I did have a session with my anak-anak Zara semua. So surprisingly, because benda tu dah jadi macam habit daripada awal Ramadan. So while waiting for Isya, semua macam betulkan sendiri punya bacaan tau. So I feel like macam sebelum ni saya tak nampak pun that kind of habit ataupun karakter ke anak-anak Azhari saya. Tapi bila dia buat macam apa ni, bila diorang tengah waiting for Ramadan, instead of them playing phone, semua check bacaan masing-masing. Terharu so maknanya kat sini, macam tadi Zazah share, is like you need to have a practice ataupun menjadikan benda tu sebagai adat untuk family kita buat satu benda, and lama-lama benda tu akan jadi sebati dalam kita punya dalam kita punya macam upbringing so kalau kita tak start, selalu kita akan tanya tau, bila nak start. So you start now, don't wait. Walaupun benda yang small, you start now. Share the stories, ajak mereka hafal, ajak mereka tadarus, ajak mereka qiyam. Lama-lama benda tu akan menjadi benda yang biasa untuk dilakukan. Itu dia. Dan kira bila dah ada idea dan niat tu, dah ada nak buat, just buat. Jangan tangguh-tangguh. Jangan hold. Jangan hold. Macam sekarang ni kan, macam anak-anak saya bila kita dah buat tarawih automatically diorang kata, okay Mi, jom terus straight away tarawih. Macam itu. So bila macam apa ni pada diorang, mula-mula macam susah lah, penat lah, 8 lah hari tu kita buat sampai 20 kan. Terus semua dah macam 20 tapi dah lama dah happy lah pasal I can do this. Pada mereka diorang tengok timing, dia tengok jam. Selagi mana belum sampai ke 9.30 tu, maknanya I still have the energy. So it's already a habit. It's already a habit because orang dah buat kan. Mana ibu yang tak nak nampak anaknya beribadat. Salah satu kita punya ni kan macam bagusnya aku punya hadaf ni tercapai untuk Ramadan ni, anak-anak suka untuk beribadat. So yes, as a start insyaAllah. Saya nak tambah, saya nak share bila dengar Ustazah Latifah pula cerita, bila dengar dia pula storytelling kan, saya teringat lah. Dia macam kita punya session ibu dan anak ni kan, sekarang saya dah kategorikan kepada dua tau. Macam anak kita can be anak kecil, can be anak yang dah besar, betul tak? So macam saya share experience, anak kecil saya ni, saya baru je semalam saya cakap dengan orang, kita dah how many days have we fast, how many days of Ramadan already, dan dah kira-kira tu semua. Dan baru kita start the last 10 days of Ramadan ni, dia extra special. Macam kalau budak-budak kan diorang very competitive kan. So macam bila kita cakap macam if you pray, if you solat in these 10 nights kan, your rewards that you get kan, dia 10 times better than you solat today, So next time, the next 10 days of you solat, you get better. So bila dia dengar je kan, especially anak nombor 2 ni very competitive. Dia dengar je kan, dia terus macam, you get like 10 times to me, you get 10 times pahala. Is it like 1 million pahala? Yang penting saya cakap, yang penting you will get better and more pahala, but you need to solat properly. So kalau bila solat tarawih, you must attain your khusyuk, you must attain your focus. You tak boleh tengok sana sini lagi. Budak-budak kan kadang-kadang diorang solat memang belum sempurna kan. So that is the things that macam saya tengok macam Alhamdulillah diorang macam motivated sikit lah. Macam tadi dia dah tanya saya macam, Umi today what Ramadan? What Ramadan tu macam maksudnya dah 10 malam terakhir ke belum? Tu satu cerita. Tu macam anak kecil lah, kita boleh motivatekan dengan macam gini. Kita kena layan diorang sikit layan diorang punya childhoodness sikit ni. Kalau dengan yang teenager pula, baru je hari tu saya berbual dengan anak murid saya lah. So how was your Ramadan so far? So satu anak murid saya ni dia cakap apa tau, dia macam dia kata every year Ustazah will always ask us to make a goal kan.
So this year dia punya goal is dia nak try hafal satu surah daripada Al-Quran lah. Dia cakap macam itu. So for me macam okay, alhamdulillah. So surah apa you makan? Makan pula puasa. Surah apa yang you surah apa yang you hafal? Dia cakap because I think one of the last few weeks kita asyik every time when we talk to our Mira HBL kan, every time we do the home based learning dengan the students, kita akan start dengan bacaan surah Al-Mulk. So this student of mine ni dia find out about Al-Mulk, and then dia find out that macam surah Al-Mulk ni kalau kita keep on baca, dia akan selamatkan kita di akhirat nanti. Dia akan selamatkan kita and dia akan menambahkan darjat kita untuk kita pergi ke syurga menyenangkan. So dia found out that lah. So bila dia find out that surah yang dia baca hari-hari ni macam akan berikan dia ganjaran ni, itu yang strive dia untuk try to hafal surah Al-Mulk. And macam mana dia hafal? Saya pun macam wow lah. Rupanya dia cakap satu surah Al-Mulk kan dia ada 30 ayat. So 30 Ramadan ni satu hari satu ayat dia hafal. So the next day dia hafal lagi satu, hafal lagi satu. So macam yelah, dengar pun macam terharu jugalah kan, macam at least apa yang kita ajarkan, apa yang kita cerita pun macam dia macam bring benefits jugalah. Kira kan diorang sendiri yang dia sendiri, this particular student dia yang work sendiri towards it yang nak hafal. So macam there are few things macam benda-benda ni saya share in the hopes that maybe you all yang dengar ni pun macam nak try kan dengan your children kan, whether kecil ke dengan besar ke. So falyatafaddal lah. Saya rasa pun saya pun terpanggil lah untuk share lah apa yang saya buat kat rumah ni kan. So since yang saya ada tiga family saya jaga tiga anak-anak ni. So what we did is every maghrib kan kita target tau. Since kalau nak start dari Baqarah tu macam terlalu berat lah untuk mereka. So kita target, okay, kita start dengan juz 30 dulu, surah-surah pendek. So daripada first Ramadan tu kita dah start every time habis solat maghrib, sementara tunggu isyak kita akan baca surah-surah pendek. And then alhamdulillah sekarang, don't automatically lah bila mula tu nak kena cakap okay lepas ni ambil Quran ke apa. Tapi when as time goes by, sebab dia dah jadi lazim dalam diri mereka. So dia automatically akan ambil Quran. Lepas tu adalah dalam adiknya yang nombor 2 dengan nombor 3, bacaan mereka tak berapa lancar. So tapi bila kita baca dia orang, Kak Zara, stop, baca pelan-pelan boleh. So it means that dia nak ikut bacaan tu, tapi dia suruh kita kena baca dengan secara perlahan lah. So kita daripada juz 30 dah habis, sekarang kita masuk juz 29 pula. So it's more to regular, walaupun dia macam tercungap-cungap nak catch up kan, tapi dia nanti every time tapi the interest is there lah. The interest is there yang dia kata boleh baca slowly, tapi dia nak ikut. So I think this is the culture ataupun habit yang kita boleh instill lah kat dalam family yang kita ada semula, insyaAllah. Okay, moving on to that. Yes, insyaAllah, kita boleh insyaAllah. Okay, moving on to that kan. Okay, how to, kita dah tahu yang 10 Ramadan terakhir, and then akan ada satu malam which is Lailatul Qadar. So how to explain to the children, our children, be it yang kecil ataupun maupun yang besar, about the significance of Lailatul Qadar ataupun keistimewaan Lailatul Qadar ni. Okay, I think saya macam dah share pula tadi yang saya cakap pasal apa tu yang tu maybe that's one of the tips lah. Okay, to about Lailatul Qadar ni, at first kita another, if I may add, since saya dah ter-answer tadi kan, nak masuk kan, rupanya bila tengok soalan next, ni soalan patut saya answer sekarang ni lah. Okay, in addition that you can do to, to explain to the kitanya children about Lailatul Qadar, maybe what I can think of yang saya nak buat later on kan, satu, saya dah buat diorang motivated kan untuk do things as a family in this 10 Ramadan terakhir kan. So pasal Lailatul Qadar ni, Lailatul Qadar kan dia macam secret, dia macam a mysterious thing, because the thing is for those of you who do not know, Lailatul Qadar ni dia kita sebenarnya tak tahu bila exactly kan, tapi banyak tafsiran, banyak hadis yang menyatakan that macam dia adalah in one of the last 10 days of Ramadan lah. So macam budak-budak kan diorang suka kan benda-benda macam detektif, mysterious ni semua kan. So macam these are the things that macam maybe can spark their interest to listen more and find out more about this Lailatul Qadar. And kita boleh ceritakan diorang tentang bukan ganjaran, the speciality of this Lailatul Qadar lah. First kita juga boleh ajar diorang surah Al-Qadar tu itself. So kalau kita baca inna anzalnahu fi lailatul qadar, Al-Quran tu pun diturunkan pada malam ni juga. So if you
if you want, macam kalau saya nak try lah, masing-masing juga mencuba. Macam saya nak cakap dengan diorang macam Al-Quran ni by right should be our best friend. Al-Quran, kenapa kita selalu letak Al-Quran ni kat dada kita, is because Al-Quran ni should be our best friend. So if we are sad, if we are feeling weary, who should we seek? Kita seek, bukan seek Al-Quran lah, tapi the words in the Al-Quran tu bila kita baca, insya-Allah dia akan comfort diri kita. So Al-Quran ni, do you know bila ni your soon to be best friend ni diturunkan? Dia diturunkan pada malam Lailatul Qadar ni. So that is why it's so special malam ni. And malam ni, macam tadi saya cakap, saya share dengan anak saya, malam ni kalau you buat any goodness, dia bukan solat aja, kalau you help people, kalau you help Umi in the kitchen, the rewards that you get will be multiplied, will be 10 times better. Pasal malam Lailatul Qadar ni adalah dia punya ganjaran dia lebih, kirakan dia lebih berapa banyak, lebih 1000 bulan punya rewards, betul tak? So macam kita boleh buat metafor dekat dorang. Okay, macam dorang selalu, kalau children, their life is always with toys. So macam kadang-kadang anak saya ni kan, toys berlambak-lambak, tapi diorang akan berebut di satu toy ni je. Satu je tau, tapi mainan semua banyak. So macam Lailatul Qadar tu dia macam gitu. So banyak-banyak good things that you do of other days kan, but satu hari punya malam ni dia punya so special because of that ganjaran, because of that specialty of the night. That's why it's so special, because there 1000 more rewards than the others. Tu yang saya terfikirlah sekarang ni, macam how to explain to them about Lailatul Qadar. Saya pula saya buat macam gini. Kalau nampak kan kat saya punya belakang sofa ni berbintang-bintang. So apa saya buat? Saya tinggal kat high floor. So saya tinggal kat tingkat 12. So bila malam saya suka bawa macam apa ni, bila tengok keadaan langit tengah tenang kadang-kadang kan. So saya akan bawa anak-anak saya pergi kat tingkat tu tengok. Of course saya kena lock dulu, make social safety come first. So kita cakap dia, okay, look at the skies. How beautiful is the skies during at night. You see how like macam very quiet. Lepas tu adalah dia masuk tu, ada people watching TV lah bla bla. Tapi tu saya tangkap balik diorang punya mood balik. Saya suruh diorang tengok, kata you make doa to Allah SWT, because maybe this is the night that Allah akan kabulkan doa kita daripada malam-malam yang lain. So make doa to Allah SWT. So I make it a point tu, saya buat every day macam gitu. Nanti saya panggil anak saya, come, let's look at the sky. Bukan nak cakap yang kita berdoa kepada langit lah, tapi it's because for them, they need to understand, they need to actually have something concrete for them. Ada konkret kan. So at this young age, I make them do that. So nanti bila dah macam gitu, kadang-kadang saya terlupa, tapi nanti anak saya yang nombor 2 tu akan datang dan kata, Mimi, today we haven't make doa. So kata okay, let's make doa. Lepas tu nanti dia cakap kata maybe tonight is the night, because you see the stars, there's so many in the sky. So because that one shine very very brightly, maybe that today is the night. So Zuzah, beforehand, anak nombor 2 Zuzah, nombor 2 ya saya. So beforehand tu saya dah ceritakan mereka. Sekarang banyak buku kan, so ada Lailatul Qadar for kids lah dan sebagainya. So kita dah ceritakan beforehand. So dah ceritakan, kita mesti buat. So bila kita buat tu lah, saya buat kan, macam diorang make a wish upon the star lah gitu kononnya. So daripada situ kita bilang diorang, okay, this is the day, this is the day, so why don't you make a doa. So every day they will make doa. So and kadang-kadang doa tu dah crafted tau. Salah satu doa ialah yang doa pada ibu bapa, doa for themselves. Nanti saya suka lazimkan pada mereka untuk sebut nama-nama. Nanti ada doa lah nenek dia, walaupun nama nenek dia tak tahu full, dia kata ni nenek, lepas tu ni Oma, doa for ayah, umi dan sebagainya. Kau nak fikir nama panjang kan. So I do that. So untuk mereka menghidupkan macam malam-malam during Lailatul Qadar, insyaAllah. So if you do that, nanti diorang akan rasa yang macam benda ni adalah satu important untuk kita continue to do as an ibadah. Then diorang akan buat. So I think I learn from them, because actually bukan saya yang mengajar mereka, but actually I learn from them. Because sometimes whatever they are very innocent, apa yang diorang buat tu kadang tu tergerak hati untuk buat lagi lebih better.
So It's actually budak macam dorang kecil ni lah macam the perfect timing untuk kita, you know, macam masukkan dengan tu because they are still innocent. Dorang punya interest in learning tu is still very big tau. Dorang punya courage nak tahu benda very big. Cuma kita ni nak kena ada that courage lah kan, to sampaikan kepada dorang to be consistent with ourselves for them. Macam maybe untuk anak-anak teenagers pula it's like macam again kita kena share the stories, but we spark that. Kadang-kadang kan benda tu datang daripada mereka, they will ask, kata macam dia call me tante kata what is the meaning of this thing, so how we can attain the pahala during this time around. So bila diorang tanya, jangan terus kita jawab apa tau, wait let me macam I'm very busy. So bila tengah spark to the interest for teenagers tu, itulah masanya kita jawab. Tapi kita nak kena bersedia lah. Okay, jangan please busy, kita let me get back to you ke apa. So make sure that you get back to them, because diorang tengah semangat untuk tahu apa tu Lailatul Qadar, apa yang kita boleh buat dalam masa Lailatul Qadar dan sebagainya. So remember to get back to them because they are in the process of learning. Sama juga dengan macam orang yang macam dewasa lah. So make sure that if let's say someone or anyone come to you, if you already have the answer, please share with them. Dia macam momentum tu, once momentum dah ada, kita jangan waste it lah. Once kita dah dapat dia punya momentum kan, budak ni tengah on lah. So kita pun nak kena ketepikan, sacrifice sikit lah kita punya apa yang kita busy tu. Kita kata okay, kita choose this, okay, this is the moment yang aku boleh instillkan, you know, the good things in the people. Macam saya just share sebelum ni kan, memang sometimes nak buat benda-benda ni, sometimes it takes courage lah. So whatever that we do, kalau kita ada niat yang baik untuk anak-anak kita especially, of course bear in mind, of course Allah akan bantu. So I don't know why macam tergerak hati saya untuk sharekan doa ni yang selalu kita baca, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, means that apa tu, ya Allah lapangkan dadaku dengan confident, wa yassir li amri, dan permudahkanlah urusanku. So lapangkan dada tu dengan kita doa, minta Allah doa ni kan, macam insyaAllah kita ni akan always courageous to do good things for ourselves, for our family, and permudahkanlah. So apa-apa yang kita susah, kita minta Allah untuk permudahkan. So biasakan jadikan doa ni sebagai zikir lah. Jadi insyaAllah Allah mempermudahkan segala urusan kita. If let's say nak tambah sikit je, if let's say for mothers yang macam baru nak start, baru nak macam you know, I before this I tahu nothing pasal Lailatul Qadar and so on, and by you watching our video now and hearing and dah the spark, maknanya Allah tengah bagi kita hidayah. So you refer, it's a step. Macam Allah tengah bukakan kita punya faith ataupun ketakwaan kita tu dah another level. So there's a lot of information that you can actually find pada ustaz ataupun ustazah yang you boleh rujuk. So go ahead, because Allah dah bagi kita macam spark untuk kita nak lakukan kita ibadah. Jangan malu-malu untuk bertanya, because dalam untuk mencari ilmu agama ni tiada malunya. So go ahead and ask. So macam kalau kita kata ni semua untuk orang ibu-ibu yang dah ada ilmu tentang Lailatul Qadar, tengah tahajud, tapi kita juga ada orang-orang yang baru nak start. So why not, you kalau nak baru nak start, refer to someone yang you boleh refer to, okay, ataupun you just go to the website, cari nama ustazah-ustazah kita ataupun ustaz, refer to them and you do lah your ibadat. Walaupun setakat macam baru nak membaca sahaja ataupun baru nak solat 2 rakaat tahajud saja. So go ahead, don't actually macam lambat-lambatkan kalau kita dah ada that kind of perasaan. There is no such thing as it's too late to start something lah, or it's too late to do something. Kita selalu in our this segment Ibu kan, kita cakap there's always something to start with. Selalu ada apa tu, setiap benda tu mesti ada permulaan dia. There's always a beginning that you can start somewhere lah. Tak ada istilah terlambat lah, insya-Allah. Okay, semoga kita semua saya doakan semoga kita semua yang menonton, yang mendengar, yang masyarakat di luar sana dapat Lailatul Qadar yang kita cari selama ni, yang kita gunakan the last 10 days of Ramadan ni dengan sebaik-baik mungkin, insya-Allah. Dan semoga Allah terima segala amalan-amalan kita pada bulan Ramadan, dan semoga kita istiqamah dan amin ya rabbal alamin. Dan kita dapat teruskan ibadah apa yang kita dah buat pada Ramadan ni, kita dapat teruskan di lain-lain hari yang akan datang di luar Ramadan, insya-Allah. Insya-Allah. Dengan itu, wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.